Ya me quedé, ¿está bien? ¿Cómo? Bang, Arin, satu hari jadi Cibeng. Satu hari jadi Cibeng. Satu hari pun sekali. Ah, tentu pun boleh, tu boleh. Ah, boleh. Sekarang saya nak berjumpa dengan Hang Tuah. Tapi Hang Tuah tak muncul-muncul lagi ni. Kita tunggu lepas ni. Awak ikut kami. Putih tak boleh cakap lama bercuti. Man, cakap sikit kan. Kuku sakit. Cakap sikit. Ada nak cakap apa-apa, Nen? Kepanasan. Kepanasan. Best. Mana ya? Kepanasan, berehat dulu.